Sementara itu, didorong bersama Jabatan Bomba dan Penyelamat JBPPL Zona, Jom Kepala Ketamangga mendapati kawasan kombinasi air setinggi lebih 5 meter. Pihak bomba telah bersiap sayur dengan apa sahaja kemungkinan meskipun paras air pasang surut seawal jam 8 pagi tadi. Kami juga akan untuk persiapan daripada bomba juga, okey, untuk kekuatan anggota peralatan semua kita orang dah siap sedia setiap masa dan boleh digerakkan jika diperlukan ke tempat-tempat lokasi yang ada berlaku banjir okey, ataupun limpahan air teruk Beliau turut menyatakan paras air akan kembali meningkat dan mencatatkan bacaan pada tahap berbahaya. Fenomena air pasang besar
Too slow.